Bentuk-bentuk kerajaan awal. Kewujudan tamadun awal manusia di Asia Tenggara dibuktikan dengan kemunculan kerajaan-kerajaan awal di Asia Tenggara. Kerajaan awal di Asia Tenggara boleh dibahagikan kepada dua bentuk, yaitu kerajaan agraria dan kerajaan maritim. Pembahagian ini berasaskan kepada aspek kedudukan geografi dan sosioekonomi kerajaan-kerajaan tersebut. Secara umumnya, kerajaan-kerajaan awal di Asia Tenggara boleh dibahagikan kepada dua jenis yang utama berdasarkan kepada satu lokasi dan juga aktiviti utama yang dilakukan oleh kerajaan tersebut. Jenis yang pertama ialah kerajaan berbentuk agraria dan yang kedua ialah kerajaan maritim. Kerajaan agraria ini didukung ataupun ditegakkan oleh aktiviti pertanian, sementara kerajaan maritim pula tertegaknya kerajaan ini kerana aktiviti kelautan, aktiviti perdagangan kelautan. Dan kebanyakan kerajaan-kerajaan agraria muncul di kawasan pedalaman, sementara kerajaan maritim muncul di kawasan pesisir pantai ataupun muara-muara sungai. Contoh kerajaan agraria ialah kerajaan Angkor, dan kerajaan Funan. Manakala contoh kerajaan maritim ialah kerajaan Champa Kerajaan Chief Tu Kerajaan Sriwijaya Kerajaan Kedah Tua dan Kerajaan Majapahit. Kerajaan agraria ialah kerajaan yang menjalankan kegiatan ekonomi berasaskan pertanian, penternakan dan pemungutan hasil hutan dan sungai. Kerajaan Funan di lembah Sungai Mekong. Kerajaan Angkor di hilir Sungai Mekong. Kerajaan ini terletak di kawasan tanah subur. Apabila berlakunya banjir dan banjir itu akan melonggokkan keladak ataupun lumpur di tebing-tebing dan lembah-lembah sungai dan kawasan itulah yang subur untuk pertanian. Di lembangan sungai dan di kawasan pedalaman. Kerajaan Funan misalnya terletak di lembah Sungai Mekong dan Kerajaan Angkor di hilir Sungai Mekong. Kegiatan utama Kerajaan Agraria ialah aktiviti pertanian,
hasil utamanya ialah padi sawah. Padi huma. Dan ubi taro. Aktiviti lain kerajaan agraria ialah menjalankan kegiatan berburu binatang, menangkap ikan, dan mengutip hasil hutan seperti kayu gaharu, kapur barus, damar, kayu cendana, dan pelbagai jenis buah-buahan. Mereka juga menternak binatang dan menjalankan kegiatan pertanian. Binatang-binatang ternakan adalah seperti lembu, kerbau, kambing, dan ayam. Masyarakat agraria membina sistem pengairan seperti empangan dan saliran untuk menjalankan kegiatan pertanian dan menternak binatang. Pemerintah kerajaan agraria memainkan peranan penting dalam pembinaan empangan dan terusan tersebut. Sungai juga penting kepada sebagai sumber kegunaan harian seperti untuk membasuh pakaian. Penting juga pada pembinaan sesebuah tamadun dan kerana beberapa sebab. Yang pertama, sungai ini penting sebagai satu yang paling asas sekali ialah sebagai sumber air minuman. Air yang banyak seperti ikan, berbagai jenis ikan dan menjadi sumber protein kepada penduduk di sekitarnya. Selain daripada itu, sungai juga penting sebagai satu jalan perhubungan melalui dengan menggunakan pengangkutan seperti rakit ataupun perahu. Dan sebab itulah kita dapati bahawa kebanyakan pertempatan-pertempatan lama tertumpu di pinggir-pinggir sungai. Selain daripada itu, di kawasan lembah-lembah sungai ataupun di tebing-tebing sungai itu merupakan kawasan yang subur untuk kawasan pertanian. Kita dapat kesan melalui kajian-kajian arkeologi pada hari ini, ada tasik-tasik besar kuno dan juga sistem yang mendukung kepada kegiatan pertanian ini, yaitu saliran-saliran kuno yang menghubungkan antara sungai dengan barai-barai. Dan barai itu sendiri juga merupakan salah satu unsur atau elemen yang mendukung kepada kegiatan pertanian dan seterusnya kegemilangan tamadun kerajaan agraria. Kegigihan masyarakat agraria telah berjaya membentuk kerajaan yang masyhur seperti Kerajaan Angkor dan Kerajaan Funan. Kerjasama antara pemerintah dengan rakyat dalam memajukan bidang pertanian
serta kemahiran membina empangan dan saliran telah berjaya memajukan kedua-dua buah kerajaan tersebut. Keadaan ini membuktikan bidang pertanian boleh menyumbang pada kemajuan negara sekiranya bidang tersebut dimajukan secara besar-besaran. Ciri-ciri kerajaan agraria. Kerajaan maritim ialah kerajaan yang menjalankan kegiatan yang berasaskan kelautan. Contohnya kerajaan Kedah Tua di Lembah Bujang. Cih Tu di Sungai Kelantan. Dan Majapahit di Pulau Jawa. Kerajaan maritim terletak di kawasan persisiran pantai. Pusat pentadbiran kerajaan maritim tertumpu di kawasan muara sungai. Kawasan ini merupakan kawasan penempatan penduduk. Selain laut, sungai juga berfungsi sebagai laluan perdagangan ke kawasan pedalaman. Oleh itu, pelabuhan muncul sebagai pusat perdagangan di Kuala Sungai. Pelabuhan tersebut dilengkapi dengan pelbagai kemudahan seperti bekalan air, tempat tinggal, tempat menyimpan barang dagangan, dan kawasan berjual-beli. Perdagangan merupakan kegiatan terpenting dalam kerajaan ini dan laut menjadi laluan utamanya. Kegiatan membuat kapal dan perikanan turut jalankan juga merupakan kegiatan penting masyarakat maritim. Dalam urusan perdagangan, kerajaan maritim berfungsi sebagai orang tengah. Kerajaan ini menjadi pusat pengumpulan barangan dari kawasan pedalaman dan pulau-pulau yang berhampiran. Antara barangan yang dikumpulkan termasuklah hasil hutan, rempah ratus,
ubat-ubatan. Gaharu. Cendana. Dan damar. Barangan ini mendapat permintaan yang tinggi di pasaran antarabangsa. Kegiatan perdagangan dijalankan di pelabuhan utama yang berfungsi sebagai pelabuhan entry port. Kemudian barangan ini dijual kepada pedagang asing dari Eropa, Arab, India, dan China. Masyarakat maritim juga mahir membuat kapal serta menguasai ilmu pelayaran. Dengan kemahiran ini, pedagang dari kerajaan maritim mampu berlayar hingga ke Afrika Timur. Ciri-ciri kerajaan maritim. Sejarah pembentukan kerajaan awal di Asia Tenggara membuktikan wujudnya kerajaan agung yang berasal daripada kerajaan agraria dan kerajaan maritim. Walaupun sejarawan membahagikan kerajaan awal di Asia Tenggara kepada dua bentuk kerajaan, namun pada asasnya kerajaan-kerajaan ini saling bergantung antara satu sama lain dan saling melengkapi. Kerajaan agraria bergantung kepada kerajaan maritim untuk mendapatkan barangan dari negara luar seperti tembikar dari China dan tekstil dari India. Sebagai tukarannya, kerajaan agraria membekalkan bekalan makanan dan hasil hutan kepada kerajaan maritim. Berdasarkan sejarah pembentukan kerajaan awal, ternyata keamanan, semangat bermasyarakat, serta bersatu padu dan harmoni merupakan perkara penting dalam pemerintahan negara.